Dewan pada hari ini pula begitu cepat. Maksud baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Kerajaan daripada masa ke semasa menyediakan platform percambahan ilmu dan pendapat kala. Antaranya ialah program-program majlis seperti mana program majlis ulama tahunan kerajaan yang menjadi platform utama menghimpunkan para ulama dan alim ulama ke seluruh Malaysia termasuk juga NGO-NGO Islam. Melalui program ini, perkongsian idea sebagai pemangkin pembangunan pentadbiran negara yang berasaskan kepada maqasid syariah. Ringkasnya MPI. MPI yang ditubuhkan ini adalah hasil daripada dialog sempena Majlis 22 Disember 2008. Peranan MPI, Majlis Perundingan Islam, adalah serta hubungan antara kerajaan dengan para cendekiawan Islam dan ulama dalam mencari pendekatan bagi membantu menurut landasan syarak. Justru kerajaan berpandangan semua mekanisme yang telah siap sedia ada ini. Terima kasih. Ya, Indra Mahkota. Terima kasih Tuan Ketua. Saya menghormatilah untuk mengadakan program perjumpaan berkala dengan para alim ulama dan sebagainya. Zahirkan institutionalized. Diadakan himpunan ulama yang bukan hanya berkala saja tetapi memainkan peranan yang lebih aktif dalam merealisasikan negara kita ini berjalan dengan baik dan lancar. Tuan, baiknya umara. Baiknya umara ni bila baiknya ulama. Hari ini kalau umat Islam dalam negara kita berceramuk, mengapa tidak berceramuk? Ulama mufti daripada satu negeri tak boleh pergi negeri lain, tak boleh berceramah. Mufti negeri ini tak nak dengar yang mana? Satu. Yang kedua, kalau dihimpunkan semua ulama, memada pemerintah bahawasanya genting Highland itu satu judi, judi itu haram. Tak boleh buat. Kerjaan akan dengar. Begitu juga Tuan Deputua, mungkin bolehkah kerjaan menimbangkan contoh Tuan Deputua? Berarti bahawasanya ulama memberi pandangan kepada pemerintah umara bagaimana kita nak menzahirkan sistem yang baik pandai mencuri menjadi pemimpin. Tapi kalau kita dapat zahirkan anak-anak kita yang mengenal Allah, mengenal perintah Allah, yang itu kalau boleh kita umpamanya ulama main peranan dalam sistem pendidikan itu sekali. Terima kasih Tuan Deputua. Saya menunggu dengan penuh tekun mendengar soalan yang agak panjang Indra Mahkota. Indra Mahkota yang telah diutarakan oleh Indra Mahkota sebentar tadi memang merupakan cadangan yang telah pun kita dahulu tubuhkan sekian lama, termasuk juga Majlis Perundingan Islam yang telah ditubuhkan. Dan peranan mereka ini memang berjalan dengan Malaysia ini, Tuan Yang Petua dan juga Indra Mahkota, bahawa kita memberikan keluasan pemikiran. Sebab itu kita pandangan, tetapi pandangan ini disatukan kemudian di dalam satu mesyuarat yang dipanggil jawatankuasa sebagaimana cadangan Indra Mahkota untuk ulama-ulama disatukan. Dan cuma saya nak memberikan tambahan sikit, dan dia tak kira judi bukan hanya sekadar di Genting Highland, termasuk di Macau, termasuk yang hak judi yang diistilahkan dengan hasil daripada pandangan ulama-ulama inilah yang menjelaskan timbul daripada 14 buah negeri dalam umat Islam tidak dibenarkan judi sama ada haram ataupun halal. Sebab dalam Islam hak tak yang halal itu pun sebenarnya tak halal, sebab di sudut hukumnya maksud halal dia berlesen. Sebab itu kalau Indra Mahkota tengok, rakan-rakan parlimen tengok, di setiap premis-premis perjudian dia hanya memberikan lesen dan tak dibenarkan lesen ini untuk orang Islam berjudi. Jadi erti katanya sudah ada satu sekatan melalui peruntukan undang-undang dan mahkamah syariah berbidang kuasa untuk menjatuhkan hukuman ini. Jadi ini keindahan daripada apa yang Indra Mahkota sebutkan tadi, memerlukan pandangan para ulama yang telah pun diterjemahkan bukan hanya sekadar dalam bentuk perkataan tetapi dalam bentuk tindakan undang-undang. Mahkamah syariah tidak membenarkan sama sekali orang Islam untuk bermain judi. Bahkan lebih mengukuhkan lagi, kalaupun ada orang yang ditangkap berada dalam premis tersebut, ada peruntukan kesalahan yang boleh dikenakan. Walaupun dia kata dia tak berjudi, dia tak masuk main judi, kebetulan hujan turun, macam yang Muhammad kata tadi nak masuk dewan sesak dalam pantun awal. Jadi terberhentilah di depan kedai 4D, 4 nama ekor. Berhenti kat situ. Kalau mengikut peruntukan undang-undang, boleh dikuatkuasakan tangkapan dia berada pada premis yang tidak dibenarkan sebagai seorang Islam. Tetapi kepada orang lain yang bukan Islam, dia tidak menjadi halangan
Jadi ini hasil daripada kebijaksanaan pandangan para ulama yang telah diberikan, dan begitu jugalah kita sentiasa memperkukuhkan. Sebab itu kita kerajaan mencadangkan supaya mufti-mufti diberikan taraf exco di peringkat negeri masing-masing, kerana melalui pandangan mereka ini di dalam mesyuarat exco boleh disalurkan kepada kerajaan. Macam tu juga ulama dan umara MPI yang kita ada 7 kluster membincangkan bagaimana mereka membantu kerajaan. Dan yang lebih indah, Indra Mahkota dan Tuan Pentua, di peringkat MPI, Majlis Perundingan Islam, pelbagai pihak tanpa mengambil kira landasan parti politik yang mereka dukung, mereka berada di dalam Majlis Perundingan Islam ini dengan pelbagai kluster, yang 7 kluster untuk di mereka ini memberikan pandangan kepada kerajaan. Dan kerajaan terbuka untuk menerima pandangan daripada pelbagai pihak, mereka orang Islam yang walaupun dia berlatar belakangkan parti politik yang berbeza. Terima kasih. Tuan Betul, saya hanya nak ucap terima kasih. Saya puas hati dengan jawapan. Terima kasih.